Syukur pada Allah Allah taala izinkan kita himpun pada pagi ini dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kebaikan dan juga panduan dalam kehidupan kita sehinggalah kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah. Insyaallah kita sambung perbincangan dalam 10 asas akidah yang dipetik daripada kitab Arba'in fi usuliddin. 40 asas dalam asas-asas agama yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala yang memfokuskan kepada kita tentang pegangan yang harus diyakini oleh setiap umat Islam. Maknanya wajib untuk setiap umat Islam mempercayai dan meyakini sepenuh hati tentang apa yang disebutkan dalam dalam Al-Quran dan As-Sunnah Al dan telah di telah disusun kembali oleh Imam Al-Ghazali dalam asas-asas penting. Baik, maknanya ilmu akidah lah ni. 10 asas akidah tu maknanya 10 asas yang wajib untuk kita yakini. Akidah ni adalah satu ikatan hati yang kita percaya tanpa ada keraguan. Itu kita panggil akidah. Kalau benda tu kita dengar, kita percaya tapi kita tak yakin sepenuh hati tu tak dipanggil akidah. Maknanya belum belum kita ikat. Akidah ni ikatan. Kita belum ikat lagi hati kita supaya kita betul-betul percaya. Kalau benda tu masih lagi belum diyakini sebulat hati, maknanya akidah kita belum lagi diikat dengan baik. Maknanya belum lagi sempurna, belum lagi kuat. Fenomena yang berlaku pada hari ini ada orang yang dia tak berminat untuk mengikat hati dia. Ikat hati ni maknanya dia percaya sungguh-sungguh. Sebab kebanyakan daripada kita sekarang ni dia ada satu fenomena, dia kata kebenaran itu wujud tetapi tak ada siapa yang tahu siapa eh, tak ada tak ada siapa yang tahu kebenaran yang mana itu betul. Itu ada satu kepercayaan pada hari ini. Dia yakin kebenaran yang betul tu ada dia berbeza dengan orang etis orang etis ni dia menafikan tentang adanya adanya kebenaran dalam bentuk ketuhanan itu etis bagi satu golongan lagi satu kumpulan lagi dia dia kata tuhan wujud wahyu wujud syariat wujud kebenaran tentang syurga neraka itu betul ada tapi tak ada siapa yang tahu jalan mana yang betul-betul betul dia kata dia kata boleh jadi Islam betul boleh jadi agama ni betul tapi benda tu betul. Jadi terpulanglah pada kamu nak percaya hak mana satu. Itu kita panggil kumpulan agnotis. ataupun disebut dalam dalam bahasa kitab lamanya la adriah. Kumpulan yang menetapkan bahawa tak ada siapa yang tahu tentang kebenaran yang hakiki. Kebenaran itu wujud tapi tak ada siapa yang tahu tentang kebenaran itu uh, siapa yang siapakah yang pegang kebenaran tersebut. Itu kita panggil golongan yang yang agnostik, golongan yang tidak meyakini tentang uh, kebenaran yang yang mutlak itu pada siapa. Maka bagi kita jelas apa yang datang daripada Quran dan sunnah itulah benda yang betul. Maka sebab itu bila kita ulama susun pada kita Allah itu sifat dia wujud, kita pun kata, mana tahu Al-Quran kata, okey aku percaya. Allah Taala itu sifatnya tidak ada permulaan, Ulama guna bahasa qidam. Mana tahu Allah Taala sebut dalam Quran. Okey aku percaya. Itu kita panggil akidah yang kita kena pegang. Walaupun kita kata eh aku tak tahu pun tentang nak baca dalil al-Quran tentang Allah Taala itu tidak binasa. Aku tak tahu pun dalil tapi percaya tak Allah Taala itu tidak akan binasa. Allah Taala itu kekal buat selama-lamanya. Yakin. Okey dah selesai akidah. Itu kita panggil akidah. Kita panggil akidah peringkat pertama. Ha, maka lepas tu kita kena kena dalami lagi lah kalau nak mencantikkan lagi ataupun nak menguatkan lagi hati kita. Baik, maka kita dah bincang sebelum ini ada uh, lima prinsip asas. Yang pertama sekali tentang Allah Ta'ala itu wujud dalam zatnya, tidak menumpang pada zat-zat mana-mana. Kemudian Allah Ta'ala itu mesti kita sucikan ataupun mesti kita bersihkan daripada perkara-perkara yang tidak layak bagi Allah Ta'ala. Sebagai contoh sucikan Allah daripada Allah Taala ini memiliki memiliki anggota seperti mana anggota manusia. Tak boleh kita berfikir macam tu itu bab akidah. Tak boleh kita kata bila kita sebut tentang yadullah fauqa aydihim Allah Ta tangan Allah di atas tangan manusia. Kita pun kata tangan Allah ni mungkin ada tangan yang kita tak tahu bentuk dia macam mana. Wallahu alam. Tak boleh itu. Sebab ada dalil yang lain yang menyebutkan bahawa Allah Ta'ala itu tidak menyamai langsung dengan makhluknya. Maknanya, ulama' susun pada kita semua, wajib untuk kita membersihkan Allah Ta'ala itu daripada beranggota. Wajib kita membersihkan ataupun wajib kita meyakini bahawa Allah Ta'ala itu bebas daripada berpindah-pindah daripada satu tempat ke tempat. Wajib kita meyakini Allah Ta'ala itu menetap pada satu tempat yang khusus. Contohnya kita kata Allah Ta'ala itu duduknya di arash. Seperti mana kita membayangkan aras itu terbentang luas, ada satu tempat, itu tempat duduk Allah. Tak boleh fikir macam tu. Itu benda akidah. Habis tu macam mana Allah Ta'ala? Allah Ta'ala itu tidak menumpang pada mana-mana makhluk, tidak menimpel pada pada mana-mana pada mana-mana makhluk. Allah Ta'ala itu yang maha besar, yang maha agung, yang tertinggi, wujud dengan zatnya tersendiri yang kita tak tahu. Di mana ataupun bagaimanakah Uh, gambaran kedudukan Allah Taala. So kita kena nafikan. Jadi macam mana? Kita tak boleh nak bayang macam mana Allah Taala. Jadi cukup kita menafikan. Jadi penafian kita terhadap perkara-perkara yang tidak betul bagi Allah Taala itu adalah penetapan kepada keagungan Allah Taala itu yang kita sebut Allah Al Aziz, Allah Al A'la yang Maha Tinggi itu kita panggil Allah Subhanahu Wa Taala yang yang memiliki keagungan. Baik. Kemudian kita bincang tentang Allah yang maha bersifat dengan kudrah. Allah yang maha berkuasa. Yang mana kuasa Allah Ta'ala itu memberi kesan. Kuasa kita tak boleh bagi kesan. Yang beri kesan itu semua datang daripada kuasa Allah Ta'ala. Yang beri bekas, yang beri hasil. Kita bekerja macam mana sekalipun, tapi kita kena yakin yang bagi rezeki itu adalah Allah. Bukanlah dengan kerja kita tapi tidak bermakna kita kena tinggalkan kerja tidak kita kena kerja sebab Allah Taala suruh kita kerja habis tu siapa yang beri kesan kepada kerja kita Allah Taala so yang bagi kesan semuanya semuanya Allah Taala itu kita kena kita kena yakin sebab itu bila ada orang uh, mem, mem, mempelekehkan usaha setengah dia kata kau buat benda-benda macam ni setakat sikit sangat yang kau buat kau kempen kau baca doa Kau tolong bagi sumbangan Boykot benda-benda yang tak sepatutnya Kalau kau buat macam ni Israel tak kalah pun eh, Kita kata Israel bukan kalah dengan usaha aku Israel akan kalah dengan Dengan ketentuan dan kuasa Allah Tetapi Yang aku buat ni adalah jawapan Untuk aku, untuk aku jawab dengan Allah Ta'ala nanti sebab kita kena yakin bahawa jatuh bangunnya satu kerajaan itu semua kuasa Allah Ta'ala. Kita buat sebab apa? Sebab kita nak jawab depan Allah Ta'ala, aku juga sumbang. Ataupun aku juga sama-sama berjuang untuk membebaskan Al-Aqsa, contoh. Itu antara perkara yang kita kena faham. Setengah orang tak faham. Dia kata tak ada efek lah kalau setakat tak beli, apa, kita boykot barang-barangan. Kan barang-barang sekarang ni barang -barang, banyak benda yang dah kena boykot kan. Baru ni dikeluar apa, kasut, apa, kasut sketches tu kan. Banyaklah benda-benda yang, yang, Yang jelas memberi sumbangan. Kita kata tak efek manalah kalau setakat saya tak beli kasut ni dalam 300 400 ringgit. Bukan banyak sangat pun nak beri kesan kepada kepada Palestin. Allah Taala tak tanya hak tu. Allah Taala tanya kau buat apa? Sebab hal benang kalah tu urusan Allah Taala. Yang Allah Taala tanya apa yang kau buat? Maknanya kita kena tahu bahawa kuasa Allah Taala tu mutlak hak Allah Taala. Yang beri kesan adalah Allah Taala. Kenapa kita bekerja? Sebab Allah Ta'ala akan tanya, dulu kau datang atas dunia tu, kamu kerja ataupun tidak? Kerja, ok. Kita kerja untuk kita mendapat pahala. Dapat rezeki tu, Allah Ta'ala kurniakan. Tapi kerja kita tu adalah untuk kita, kita melaksanakan perintah Allah Ta'ala. So, kita kena faham konsep. Konsep perintah dan konsep kuasa Allah Ta'ala. Dia kena, kena, kena faham kat situ. Kemudian kita bincang ilmu Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ini mengatur segala perkara itu dengan ilmunya. Kemudian kita yakin juga bahawa setiap perkara yang berlaku di langit dan di bumi, hatta yang berlaku di dalam hati kita semua diketahui oleh Allah Ta'ala. Benda itu mesti diyakini. Walaupun benda itu dalam bentuk bisikan hati, walaupun perkara tersebut dibuat dalam keadaan yang sangat-sangat kecil, semua ditahu oleh Allah Ta'ala. Sebab itu bila kita buat satu perkara walaupun kecil, kita cuma berdoa kita solat dekat rumah kita pun berdoa ya Allah berilah kemenangan kepada Islam kita buat sikit je ya? kita kata kita kata mungkin ada dalam hati kita terdetik aku ni doa lama dah tapi tak menang-menang lagi Islam tak apa Allah Taala tahu kita doa ha, kena yakin Allah Taala mengetahui apa yang kita buat maka kita masuk pada prinsip yang kelima prinsip yang kelima ialah berkaitan dengan iradah al aslul khamis fil iradati Asal yang kelima ataupun asas yang kelima itu ialah berkaitan dengan kehendak ataupun iradah. Iradah ialah satu sifat wujudiyah yang berdiri di atas zat Allah Taala. Makna dia sifat ini adalah sifat yang kita panggil sifat uh, wujudi Adami ni payah sikit nak bincang kan. So kita kena faham uh, sifat ini adalah sifat yang berdiri pada zat Allah Taala. Maknanya sifatnya adalah sifat yang mesti ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia bukan menceritakan tentang keadaan zat, dia adalah menceritakan tentang tentang uh, apa yang ada pada pada Allah Taala itu. Kalau Sifat yang mencerita menceritakan tentang keadaan zat itu ialah sifat contohnya sifatnya zat Allah Taala itu tidak binasa, zat Allah Taala itu tidak ada permulaan, zat Allah Taala itu wujud satu tidak ada berbilang-bilang tu sifat yang menceritakan tentang keadaan zat. Dalam bahasa ilmu ilmu sifat 20 disebut dengan nama sifat salbiah. Lima sifat salbiah tu ialah sifat-sifat yang menceritakan tentang keadaan zat. Yang ni cerita tentang sifat yang berdiri di atas zat. Maknanya Allah Ta'ala itu memiliki kuasa. Zat Allah Ta'ala itu memiliki kuasa. Zat Allah Ta'ala itu memiliki sifat ilmun. Zat Allah Ta'ala itu memiliki sifat kehendak. Okey. Tak apalah tak faham waktu. Yang penting kita kena faham Allah Ta'ala itu memiliki sifat kehendak. Baik. Apa tujuan kehendak ni adalah adalah untuk tukhassisu Tukhas untuk memberi memberi pengkhususan kepada Tukhas Sisu Al-Mumkinat Untuk uh, menentukan perkara-perkara yang mungkin Baik Apa dia perkara mungkin? Perkara yang mungkin itu adalah perkara yang Boleh ada, boleh tak ada Dia bukan perkara yang wajib ada Contoh dia berkaitan dengan manusia Manusia ni perkara yang mungkin Ataupun perkara yang boleh ada, boleh tak ada macam Allah, wajib Allah Ta'ala ada. Maksudnya mestilah ada Tuhan. Kita pula, Allah Ta'ala boleh ciptakan kita. Allah Ta'ala boleh kita nak ciptakan kita. Maka siapa ataupun apakah yang menentukan kita ni ada, dia mesti ada satu sifat namanya sifat kehendak. Kalau tak ada sifat kehendak, maka tidak boleh kita ni ada sebab perkara mungkin ini dia tidak boleh ada tanpa ada perkara yang boleh memberatkan sesuatu. Senang kata ginilah, Uh, perkara mungkin ini. Macam kita huduk, duduk dalam dalam satu keadaan, kita memerlukan, zaman dulu lah contohkan, kita memerlukan kepada perjalanan yang panjang. Lalu ada orang fikir, kan boleh, kan boleh kalau ada satu benda yang boleh mem, mem, menggerakkan kita dalam keadaan yang lebih cepat. Apa dia? Kita panggilkan kereta. Kalau orang dulu, dia berfikir nak buat tak nak buat kereta kan? Dia kata sekita ya lah. Makna dia tak ada kehendak untuk buat, maka kereta tak akan terjadi. Sebab dia tidak ada kehendak untuk buat. Maka sifat kehendak ini dia akan menggerakkan satu benda yang berada dalam keadaan ada tak ada. Itu kita panggil dalam keadaan mungkin. Makna dia kalau Allah Taala tak nak menciptakan kita, maka kita tak akan tercipta dengan kehendak Allah Taala. Sebagai contoh kita tanya lagi, kenapa tidak ada satu lagi bumi yang duduk sebelah dengan bumi kita yang mana dekat bumi tersebut sama macam kehidupan kita kenapa tak ada? jawapan dia mudahnya sebab Allah Ta'ala tidak berkehendak bumi itu ada kat situ sebab semua benda tu berlaku di atas kehendak Allah Ta'ala jadi tujuan kehendak ni adalah untuk menentukan perkara yang mungkin boleh tak ada satu lagi bumi sebelah daripada bumi kita dari sudut logik akal boleh tak ada? jawapan ni boleh je ada kenapa tak ada? Allah Ta'ala tak nak buat itu kita panggil sifat mungkin, iradah. Fa'alun lima yurid. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Buruj. Fa'alun lima yurid. Allah menciptakan ataupun Allah membuat apa yang Allah Ta'ala kehendak. Kalau Allah Ta'ala tak kehendak, maka Allah Ta'ala takkan, takkan buat. Baik. Itu kita kena faham sifat kehendak Allah Ta'ala. Maka kenapa Imam Al-Ghazali dia susun prinsip yang kelima, prinsip kehendak ni selepas daripada prinsip ilmu so kita kena faham Imam Ghazali suruh kita faham dulu tentang asas berkaitan dengan ilmu ilmu ni Allah Taala maha bijaksana Allah Taala maha maha hebat mengusung menyusun Allah Taala maha mengetahui tentang hakikat uh, hamba ataupun hakikat penciptaan dia maka Allah Taala berkehendak apa yang Allah Taala kehendak itu adalah kehendak di atas dasar ilmu kenapa Allah Taala berkehendak Malaysia ni dia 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 diduduki oleh orang Melayu contoh Allah Taala tahulah sebab apa kenapa Allah Taala takdirkan berlaku peperangan yang dahsyat di Palestin Allah Taala tahu apa yang terbaik kalau perang tersebut berlaku di Malaysia kan lembek letuk kita ke orang Melayu nak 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 perang kan so Allah Taala takdirkan perang tersebut mesti berlaku di di Palestin sebab apa sebab ada hikmahnya itu kita panggil ilmu ada kebijaksanaan Allah Ta'ala dalam menyusun satu perkara. Kita pula nampak, oh kesiannya orang kat sana mati ataupun syahid dah lebih daripada 14,000. ribu. Mencecah hampir 15,000 ribu dah. Kan, baca, kalau kita baca statistik sekarang ni, hampir 15,000 ribu yang terkorban. Kita baca apa? Kita baca yang telah terkorban, yang telah mati. Bila dia orang, dia orang kata, oh kesiannya lah umat Islam kat luar sana tak dapat syahid. <laughs> kita nampak kita kesian kat dia orang. Dia orang kesian kat kita. Sebab apa? Sebab mereka dapat satu nikmat yang sangat besar, yang sangat hebat yang Allah Ta'ala tak beri kepada orang lain. Allah Ta'ala beri kepada penduduk di Gaza, penduduk di Palestine. Semua ni berlaku dengan hikmah Allah Ta'ala. So kalau kita pandang mereka dalam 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 erti kata kesian, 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 kesian kita kena fikir juga kesian kat aku, kalau tak ada timbul perasaan dalam dalam diri kita, Allah kenapa lah aku tak sama-sama sertai berjuang sama-sama mereka, maka ada masalah dalam dalam keimanan, dalam pembinaan keimanan kita. Sebab Nabi sebut, sesiapa yang hidup dalam dalam dirinya dalam satu masa dalam sepanjang kehidupan dia, dia tidak pernah terdetik sedikit pun untuk berjuang mempertahankan agama dan mati syahid, dikhawatiri dia mati dalam keadaan memiliki sifat munafik kata Nabi. Kalau tak terdetik langsung nak berjuang atas atas agama Allah taala maka kita pandang lain maka pandang lain. Kenapa Allah taala aturkan benda yang berbeza? Sini aman sana bergolak. Ada hikmah. Semua kehendak Allah taala. Sebab itu Imam Ghazali letak kehendak selepas daripada sifat ilmu. Kita kena faham juga semua perkara yang berlaku tu di atas dasar kebijaksanaan Allah taala. Ada ada pencaturan yang Allah taala nak nak buat pada kita semua. Ha. Baik. Kehendak Allah Subhanahu wa taala wa annahu muridun lil kainati mudabbiru lil hadisati. Allah taala ini berkehendak kepada semua perkara yang ada. Kainat ni semua benda yang ada di atas muka bumi ni. Sama ada benda tersebut manusia, benda itu adalah binatang, benda itu adalah pokok, besi dan sebagainya semua benda yang kainat, benda yang dalam barang ada ataupun yang kita sebut dengan nama benda yang telah ditentukan oleh Allah Taala dia ada dia adalah dia adalah semua di bawah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, dia beza kalau mumkinat ni boleh jadi benda tu, ada benda jadi, boleh jadi benda tu tak ada. Kalau kainat, kalau kita sebut kainat, benda kain ni benda yang sudah ditentukan ada. Contohnya macam kita sebut tadi, kalau bulan yang kedua ataupun bulan yang ketiga bagi bumi benda tu mungkinat boleh ada tapi tak ada lagi sekarang tapi kalau bulan hak satu tu kita panggil kainat benda yang dah ada dia termasuk dalam benda benda-benda yang sudah ada tu kainat ini nak bagi vocab lah sebab nanti kalau tuan-tuan ibu-ibu semua baca mana-mana kitab-kitab yang guna perkataan Allah itu maha berkuasa di atas benda kain Kemudian Allah Ta'ala itu berkehendak kepada segala benda yang mungkin So kita boleh beza, mungkin tu apa, kain tu apa Dia nak panggil vocab untuk baca baca buku-buku lain lah Okay Dia juga, Allah Ta'ala juga adalah pengatur kepada segala makhluk yang baru Mudabbiru lil hadisat Hadisat ni lah benda yang baharu Benda yang baharu ni ialah segala benda yang bukan daripada Allah Allah ini ialah Qadim Benda yang tidak ada baharu Maknanya benda yang tidak ada permulaan Baharu ni ialah benda yang pada asalnya dia tak ada Kemudian dia ada Bumi ni kita kata walaupun usia bumi ni dah berjuta tahun Tapi dia masih lagi dia kategorikan benda yang baharu Sebab apa benda yang baharu? Sebab dulu dulu bumi pernah dalam keadaan tak ada Arash yang maha hebat, yang maha awal mungkin Arash ni tak boleh kira dengan masa sebab aras ni ter terkeluar daripada ruang masa. Kita ni ada masa sebab apa ada masa? Sebab kita duduk dalam kita punya sistem, ada putaran bulan, ada putaran uh, bumi berputar tu jadi masa. Kalau luar daripada bumi, luar daripada angkasa sana tu dah tak ada masa dah. Maknanya kita tak boleh ukur aras ni berapa juta tahun, tak boleh. Sebab jutaan tahun kiraan tu dia ber, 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 berkisah setahun tu dia berkisah kepada kepada putaran bumi aras dah keluar daripada kawasan bumi. Macam mana kita nak kata aras tu usianya dah berjuta tahun? Tak boleh. Sebab benda-benda yang yang ada dalam dalam bumi saja kita boleh kira dalam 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 kitaran tahun. Contoh macam planet lain, planet lain setahun dia orang tak sama dengan setahun kita. Ada satu planet saya baca tu, semenjak penciptaan uh, sistem suria kita ni, dia baru melengkapkan satu pusingan mengelilingi matahari kita dah beberapa berapa juta tahun dah berpusing keliling matahari dia baru melengkapkan satu pusingan dia pusing matahari maknanya dia baru cukup setahun dia punya usia dia punya perjalanan dia jadi tak ikut tahun-tahun ni dia berbeza apatah lagi benda yang di luar cakrawala kita so kita kena faham luar daripada kawasan kita luar daripada uh, galaksi kita ni dia dah, tak pakai sifat masa macam kita So itu jangan kira, jangan kira masa bila di syurga, syurga dah tak ada masa. Malaikat Allah Taala gerakkan masa di sana, tapi bila disebut abada, selama-lamanya tu merujuk kepada situ dah tak ada masa. Bila tak ada masa, tak ada perubahan pada diri kita. Kita duduk ber duduk gitulah muda sampai bila-bila. Itu ruang yang ada di di syurga. Begitu juga di neraka, tak ada masa. Cuma Allah Ta'ala saja gunakan perkataan Al-Fasanah ataupun uh, satu hari di di sana sama nak lebih kurang dengan dengan satu tahun, seribu tahun di di bumi itu nak bagi nak bagi gambaran tentang betapa betapa lamanya uh, perjalanan di sana tempohnya dirasai nak bagi kita perasaan. Okey. Maka Allah Taala yang yang mengatur semua benda. Bila sebut tentang mudabbir, kerana tadi muridun Allah taala berkehendak mudabbir Allah taala yang mengatur maka kita kena yakin bahawa setiap perkara dalam kehidupan kita semua di bawah aturan Allah taala sama ada kita sama ada kita ini hidup dalam keadaan kaya miskin berjaya susah sakit dan sebagainya semua di bawah di bawah aturan Allah Subhanahu wa taala yang yeah. ada yang ada hubungan dengan usaha kita so kita kena faham kat situ kita kata oh kalau begitu kalau semua di bawah kuasa Allah taala makna dia tak perlulah kita buat apa-apa bukan Allah taala suruh kita berusaha dan Allah taala akan beri mengikut kepada kebijaksanaan Allah taala berdasarkan kepada apa yang kita buat tu kita kena faham konsep iradah kehendak Allah Subhanahu wa taala so kita kena faham kat sini setiap kesan hanyalah datang daripada Allah taala dan kita kena faham juga kesan yang Allah Ta'ala tentukan kepada hamba itu mengikut kebijaksanaan Allah dan keadilan Allah Ta'ala. Orang tu berusaha kuat siang malam bekerja mengikut kepada kekuasaan Allah, mengikut kepada keilmuan kebijaksanaan Allah, mengikut kepada keadilan Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala beri dia berjaya. Orang tu malas duduk terlentang, tak berusaha langsung, tak ada apa-apa effort dan sebagainya, apa kesan yang Allah Taala tentukan pada dia mengikut kepada kepada ke, kebijaksanaan Allah, mengikut kepada kekuasaan Allah, mengikut kepada keadilan keadilan yang ada pada Allah, maka Allah tentukan dia ni hidup dalam keadaan uh, susah dalam keadaan miskin contoh. Maksudnya dia ada hubungan. Cuma kita kena faham baik-baik bahawa tidak semestinya kalau kita berusaha Allah Taala wajib bagi kita bagi kita kejayaan. Tak boleh kita mewajibkan ke keputusan Allah Taala. Kita kata, "Allah, aku dah berusaha, kenapa tak bagi aku benda ni?" Kita kena kunci Allah Taala bagi mengikut kebijaksanaan Allah Taala. Ada benda sebab Allah Taala tak, tak nak bagi. Ada orang belajar tinggi-tinggi bila peksa kan, ada peksa. Ada peksa memang dia punya kita kata apa? Kita kata memang straight A lah. Cikgu pun target dia ni tak ya, tak ya pergi beria sangat dia ni confirm dah ni. Rupa-rupanya, saat nak ambil exam, Allah Ta'ala takdirkan perbeza. Uh, sebagai contoh, accident. Bila jawab, tak boleh. Tak boleh score. Macam adik saya dulu. Dia ni, orang panggil, uh, dulu waktu sekolah rendah, orang panggil dia profesor. <laughs> cerdik sangat. Yeah. Abang ni tak cerdik. <laughs> adik ni cerdik. Cerdik setengah. Yeah. Sampai kan, waktu nak SPM tu, memang uh, dia akan, uh, petang tu dia akan keluar. Kalau kalau tak ada exam dia akan keluar. Keluar bagaimana? Dia kena keluar jumpa kawan-kawan dia untuk explain apa tajuk yang ni, tajuk yang yang akan masuk bukan akan masuk yang target masuklah. Dia nak kena ajar kawan-kawan dia. Dia tak payah belajar dah, dia ajar kawan-kawan dia. Memang okay. Memang itulah. Tapi Allah Taala takdirkan waktu dia nak exam dekat-dekat nak disempat ambil satu paper ke apa entah. Waktu nak nak nak, nak pergi ajar kawan dekat sekolah, dekat sekolah tu. Accident. Kes langgar lari. Uh, bukan langgar dia dia langgar dia langgar binatang tu binatang tu yang lari. <laughs> dia langgar lembu ke babi tak tahulah kan. Ah uh, tukih langgar lagi dia juga kan. <laughs> langgar lagi. Itu kan. Langgar. Kemudian accident habis mukanya ah uh, muka giginya patah dan sebagainya. Masuk masuk uh, hospital kebetulan esok atau lusa tu ada paper, paper fizik. Dia ni memang pakar fizik kan. Pakar fizik memang uh, boleh kata cikgu tak fikir dah pasal dia memang target lah. Kemudian nak jawab exam tu uh, dia jawab sekejap je dia, dia jenis dia, dia, dia kalau masuk exam memang kalau exam tu dalam sejam setengah ataupun sejam dia akan jawab tak sampai sejam dia akan jawab lebih kurang dalam 50 minit dah selesai. Memang jenis yalah eh orang bijak kan. <laughs> kita duk berpeluh-peluh kita gitu juga 50 minit siap tapi kosonglah semua. <laughs> Kemudian waktu tu, tu dijawab, dikata okey. Kemudian keluar-keluar result dapat C. sebab apa? Sebab waktu dijawab tu tengah ada apa? bius dalam keadaan dia lali dan tak, tak apa, apa nak betul sangat. So semua result dia semua A kecuali fizik subjek yang dia paling terror sekali dapat C. Ya, itu nak nak kata apa? Takdir Allah Taala. Kenapa Allah Taala tentukan begitu? Ada hikmah dia. Atau yang kita kena belajar tentang tentang takdir Allah Taala. Ada hikmah. Maka sebab itu kita kena faham konsep ilmu Allah yang maha mengetahui Allah yang maha berkehendak Maknanya kehendak apa yang kita cuba aturkan Kita takkan boleh lawan kehendak Allah Ta'ala Maka apa yang kita kena buat Kita kena cuba untuk belajar Belajar redha, Belajar bersangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Mesti ada hikmah Walaupun kita sudah berusaha berkali-kali Bila Allah Ta'ala tidak menentukan Kita letakkan bahawa ianya ada pasti hikmah yang tersembunyi oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah Allah Taala aturkan pada pada kita. Tapi kalau kita tidak berusaha, tidak ada jalan untuk kita memperbaiki diri, kemudian kita salahkan takdir, maka kat situlah Allah Taala akan Allah Taala akan tanya kita balik, kenapa kamu tak berusaha? Kau nak aku bagi kamu nikmat, kenapa kau tak nak berusaha? Sebab Allah Ta'ala tidak akan tanya tentang apa yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Allah Ta'ala tak akan tanya kepada kita semua tentang uh, kenapa Masjidil Aqsa tidak dibebaskan lagi sampai tahun 2023 ni? Allah Taala cuma akan tanya kenapa kau tak ada beri sumbangan langsung untuk membebaskan Masjidil Aqsa. Allah Taala akan tanya. Kita kata saya duduk kat Malaysia, saya tak boleh buat apa. Nabi pernah bersabda, Nabi Nabi kata berusahalah kamu untuk pergi ke Masjidil Aqsa kemudian Nabi Nabi bagi tahu lagi imarahkanlah Masjidil Aqsa. Nabi pernah sebut dalam satu hadis, imarahkan Masjidil Aqsa. Kemudian sahabat tanya, Rasulullah kalau kami tak boleh sampai kat sana untuk untuk Masjidil Aqsa kami nak buat apa? Kirimkanlah minyak-minyak uh, zaitun supaya dengan minyak zaitun minyak zaitun tersebut dapat menyalakan api supaya dapat dapat menjadi minyak zaitun ni diguna sebagai macam lampu belita lah. Kirimkanlah minyak zaitun untuk dijadikan sebagai sebagai uh, sebagai sumber api di sana supaya imarah Masjidil Aqsa. Maknanya Nabi nak kata buatlah apa, apa perkara sekalipun yang kita mampu, yang penting kita ada sumbangan. Sebab Allah Taala tak akan tanya kepada kita tentang kesan. Sebab kesan tu semua bawah iradah, kuasa dan juga ilmu Allah Taala. Allah Taala akan tanya kepada kita apa yang kau buat. Apa yang telah kau laksanakan. Maka sebab itu bila kita sebut Allah pengatur mudabbirun lil, had lil hadisat Allah Ta'ala yang memberi memberi aturan kepada setiap makhluknya maka kita tak mampu untuk mengganggu ataupun mengacau pe, uh, pengaturan ataupun aturan Allah Subhanahu wa taala itu yang kita kena yang kita kena faham baik tidak ada yang terjadi di alam mulk dan malakut alam mulk ni ialah alam yang fizikal yang nyata itu kita panggil alam mulkun alam malakut ialah alam yang tidak dilihat dengan mata kasar alam jin, alam malaikat, alam barzakh, itu alam malakut. Baik sedikit mahupun banyak, yang kecil mahupun yang besar, yang baik mahupun yang buruk, yang bermanfaat mahupun yang berbahaya, iman ataupun kafir, ilmu ataupun bodoh, bahagia ataupun sengsara, bertambah ataupun berkurang, taat ataupun maksiat. Melainkan dengan qadak dan qadar Allah SWT, serta dengan kebijaksanaan dan kehendaknya. Maknanya semua benda yang berlaku di atas dunia ini semua di bawah kehendak Allah Taala. Kenapa Abu Jahal dia mati dalam keadaan kufur Allah Taala berkehendak begitu? Adakah berkehendak itu bermaksud Allah Taala memaksa Abu Jahal mati dalam keadaan kufur? Tidak. Kenapa Allah Taala mentakdirkan Abu Jahal mati dalam keadaan kufur? Kenapa Allah Taala mentakdirkan Abu Bakar mati dalam keadaan beriman ataupun wafat meninggal dalam keadaan beriman? Kenapa? Sebab kita kena faham tiga konsep. Yang pertama ialah Uh, konsep iradah, kehendak yang kedua konsep amar ataupun suruh yang ketiga ialah konsep redha konsep uh, redha lah, uh, Allah Ta'ala suka redha baik yang pertama sekali, adakah Allah Ta'ala suruh Abu Jahal jadi orang kafir Allah Ta'ala tak suruh adakah Allah Ta'ala redha Abu Jahal jadi orang kafir Allah Ta'ala tak redha Maksud dia Abu Jahal Allah Taala suruh Abu Jahal jadi apa? Jadi orang beriman. Tapi dia tak tak nak beriman. Maka Allah Taala tidak redha. Maka Allah Taala takdirkan dia mati dalam keadaan tidak beriman. Sebab apa? Sebab dia yang tak nak aku dah suruh dah. Bukan aku suruh dia jadi orang kafir. Maka bila mana satu kalau kita sebut kalau adanya suruh, Allah Taala suruh, kemudian adanya Allah Taala redha, maka adanya Allah Taala kehendak kalau Allah Taala suruh Allah Taala redha dan Allah Taala kehendak maka jadilah benda tersebut. Contoh dia apa? Contohnya siapa dia? Ya Allah Taala suruh beriman. Kemudian Allah Taala redha dengan apa yang dia buat. Maksudnya dia dia pilih untuk beriman. Kemudian Allah Taala berkehendak dia dia mati dalam keadaan beriman. Contohnya Abu Bakar. Allah Taala suruh beriman. Kemudian dia sambut iman. Kemudian Allah Taala redha pada Abu Bakar. Kemudian Allah Taala iradah Allah Taala takdirkan Abu Bakar meninggal dalam keadaan beriman. Itu yang pertama, contoh dia. Apa contoh yang kedua? Allah Ta'ala tidak suruh. Allah Ta'ala tidak redha. Dan Allah Ta'ala tidak berkehendak benda itu berlaku. Apa contohnya? Kufurnya Abu Bakar. Allah Ta'ala tidak suruh Abu Bakar untuk untuk kufur. Allah Ta'ala tidak redha kalau Abu Bakar kufur dan Allah Ta'ala tidak berkehendak Allah Abu Bakar kufur. Sebab apa? Sebab Abu Bakar dia tidak memilih kekufuran. Allah Ta'ala tidak berkehendak dia untuk mati dalam keadaan kekufuran. Sebab tak ada tiga-tiga tersebut. Kemudian apa yang berlaku? Allah Ta'ala tidak suruh dia kafir. Allah Ta'ala tidak redha akan dia kafir. Tapi Allah Ta'ala berkehendak dia untuk kafir. Sebab apa? Sebab dia telah memilih kekafiran tersebut. Siapa dia? Abu Jahal ataupun Fir'aun ataupun siapa-siapalah yang telah meninggal. So kita kena faham tentang konsep iradah, suruh dan juga redha. Supaya kita tidak kita tidak menyalahkan kenapa lah Allah Taala bila kita sebut tentang dalam dalam kitab ni bila kita sebut setiap perkara tu semua di bawah takdir Allah Taala sama ada iman ataupun kafir. Sama ada taat ataupun maksiat. Semua di bawah iradah Allah Ta'ala. Maksudnya bukan Allah Ta'ala memaksa tetapi Allah Taala meluluskan apa yang dia tak telah buat. Contoh ada orang yang yang mahu untuk buat maksiat. Siapa yang telah mentakdirkan dia buat maksiat, kita kena kata yang takdir pada hakikatnya adalah Allah. Cuma dari sudut adabnya kita boleh katalah aku telah buat maksiat kerana dia takdirkan oleh Allah Taala dan aku salahkan Allah Taala tak boleh buat gitu. Cuma kita kata hakikatnya Seorang yang telah membuat maksiat, semua itu di bawah takdir Allah Ta'ala. Tetapi, ada campur tangan usaha dia. Maknanya, dia yang memilih untuk buat maksiat, maka Allah Ta'ala mentakdirkan, ah, buatlah kau maksiat. Sebab apa? Sebab kau yang pilih untuk buat maksiat. Soalan kita balik, untuk kita bagi jelas. Soalan kita balik, nak bagi kita mudah faham. Kita kena tahu bahawa setiap maksiat itu dibuat oleh manusia dan dia akan tanggung atas maksiat tersebut itu benda yang kita kena clear. Kenapa ulama-ulama bincang bahawa orang buat maksiat itu di bawah takdir Allah Taala, kita kena jawab balik. Boleh tak? Boleh tak kalau Allah Taala halang dia untuk dia buat maksiat? Kita nak jawab macam mana? Jawapan dia dengan kuasa, dengan kudrah Allah Taala boleh halang dia. Itu maksud akidah. kita kena faham dalam konsep akidah, dalam perbincangan akidah, kita nak bincang tentang Allah yang memiliki kuasa dan iradah secara mutlak alal itlaq secara mutlaknya Allah Taala itu memiliki kuasa dan juga kehendak. Kalau kita kata seperti mana contoh golongan-golongan ah -golongan, uh, qadariyah dia kata orang tu buat maksiat Allah Taala tak boleh halang. Sebab apa? Sebab dia yang pilih untuk buat maksiat. Kita kata kalau gitu Allah Taala ni tak berkuasa sangatlah. Tak lem kita kata lemahlah Allah Taala. Maka kenapa kita kata sebagai ahli sunnah kita kata seorang itu buat maksiat atas izin dan juga kehendak Allah Taala juga. Kenapa kita masukkan juga di bawah kehendak Allah Taala di atas maksiat dia bukan Allah Taala memaksa dia buat maksiat. Kita nak bagi tahu kalau Allah Taala berkehendak untuk halang dia daripada maksiat Allah Taala boleh dengan kuasa Allah Taala. Tapi kebiasaannya Allah Taala tak halang. Allah Taala biarkan sebab apa? Sebab Allah Taala nak nak melihat tentang ujian, nak nak menguji seseorang tentang ketaatan dan juga kemaksiatan dia. So kena faham tentang konsep akidah, tentang konsep hakikat. Secara akidahnya kita kata Allah Taala berkehendak atas segala perkara taat dan maksiat. Secara hakikatnya begitu sebab Allah Taala berkuasa. Tapi secara hakikatnya Allah Ta'ala tidak secara kebiasaannya, bukan hakikat, secara kebiasaannya, kalau orang tu nak buat ta'at, Allah Ta'ala akan, Allah Ta'ala akan takdirkan dia akan buat ta'at. Kalau dia nak buat maksiat, Allah Ta'ala akan takdirkan dia akan buat maksiat. So, kita kena faham kat situ. Maknanya, kalaulah seseorang tu menyalahkan Allah di atas kemaksiatan dia, maka kita kata bahawa benda tu tak betul lah. Mana boleh salahkan Allah Subhanahu SWT. Ada orang baru ni kan, dia duduk salahkan Allah. Dia kata, kalaulah betul konsep tu salah, kenapa Allah Ta'ala takdirkan konsep tu berlangsung juga? Benda tu kan maksiat. Kenapa benda tu berlaku? Kalau benda tu maksiat, patutnya Allah Ta'ala halanglah dengan kuasa Allah Ta'ala. Hancurkan stadium tu ke, runtuhkan ke, turunkan hujan batu ke, panah petir ke. Allah Ta'ala boleh buat. Kenapa Allah Ta'ala jadikan benda terjadi dalam keadaan yang baik. Maknanya, benda ni Allah Ta'ala redha lah. Haha, ha, pening, pusing ke situ lah kan. Ha, tak, tak faham konsep. Ha, so, kita kena faham konsep dia. Semua tu Allah Ta'ala yang takdirkan. Konsep tu berlaku dalam keadaan yang berjalan. Walaupun hujan, berjalan, berjalan lah juga. Itu takdir Allah Ta'ala. Tapi, adakah Allah Ta'ala redha ataupun tidak? Ha, tu kita kena fikir balik lah. Adakah Allah Ta'ala redha ataupun tidak? Okay. So faham ke situ ya? Tentang konsep iradah Allah Taala. Semua yang berlaku di bawah takdir Allah Taala. Cuma dia dia akan ada campur tangan campur tangan usaha manusia. Tetapi usaha manusia itu tidaklah mengganggu kehendak Allah Taala. Cuma sahaja usaha manusia itu adalah bertujuan untuk memberi uh, nilaian sama ada pahala ataupun dosa kepada kepada apa yang dia buat. So ingat usaha adalah untuk untuk memberi uh, pahala ataupun dosa dia tidak akan mengganggu sedikit pun tentang iradah dan juga uh, kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kita perabikan yang terakhir sikit ni. dipanjang. panjang sebenarnya bab iradah ni panjang. Saya rasa kalau nak bincang ni mungkin makan masa 6 ataupun 7 kali perjumpaan untuk bincang bab iradah saja. Sebab Imam Ghazali dia beri detail. Detail tentang nanti akan bincang tentang bab berkaitan dengan sebab akibat. So bila kita sebut tentang sebab akibat kita kena tahu satu konsep bahawa Allah Taala menjadikan sebab. So kita kena kita kena kita kena bergerak ke atas usaha sebab tersebut. Maknanya tak boleh kita menafikan sebab. Sebab ni apa? Sebab ni benda-benda yang menjadi peraturan alam. Sebagai contoh nak nak kenyang mesti makan. Itu kita panggil sebab akibat. Sebab, bila kita makan Makan kita itu adalah eh, sorry, Bila kita nak kenyang Mesti ada sebab Sebabnya adalah makan Tetapi yang bagi kenyang itu adalah Hak mutlak Allah Ta'ala Boleh je Allah Ta'ala bagi Allah Ta'ala kata ha, Kau nak makan Kau nak makan, makanlah Tapi yang yang tentukan kenyang tu adalah aku Betul dah tu Cuma Allah Ta'ala kata Kita pun makan Hari ni kita makan Kenyang Esok kita makan banyak Tak kenyang Kenapa? Hari tu Allah Ta'ala takdirkan Makan tak kenyang Pening pada kita kan so ada konsep sebab akibat. Maka bila kita bila kita berarah kepada sebab akibat, dia tidak menafikan keimanan kita kepada iradah Allah Taala. Sebab Allah Taala yang menjadikan konsep sebab akibat. Cuma sahaja kita tidak boleh menetapkan kalau nak kenyang wajib makan. Itu je dia punya sedikit sedikit masalah. Ada setengah, ada setengah orang dia terlalu rigid ataupun terlalu tegas. Dia kata bila kita sebut bila kita sebut secara, secara verbal, mulut biasa kita kata Eh beli ubat dekat kedai tu Kita katakan ubat tu baik Kita pun kata Anak aku makan 3 bulan sembuh Eh hati-hati yang qidah kau kan Boleh jadi kufur kamu bukan sebab ubat yang tu Dia bagi tahu 3 bulan sembuh Sebenarnya di atas dasar sebab akibat So itulah mak bincang Kalau cakap macam tu jatuh kufur tak? Tidak jatuh kufur selagi mana hatinya hatinya itu masih lagi meyakini beri sembuh ialah Allah. Cuma dia nak kata bahawa secara sebab akibatnya ataupun secara secara apa dia yang kita panggil eksperimental kan secara secara uji kajinya kebiasaannya 3 bulan sembuh. Itu kita panggil bab sebab akibat. Ha, so kita kena faham jangan kita dok mengaji akidah iradah Allah taala semua ni kita pun uh, kata ah ha, makan ubat ni Uh, tapi kalau kalau kita nak jual ubat kan kita kata saya jual ubat ni tapi ialah belum tentu lagi ubat ni boleh sembuhkan semuanya di atas takdir Allah taala ah tak ada siapa beli ubat kita kan okay. dia kena ada beritahu tentang testimoni tu cuma bila dah sebut testimoni tu kita bagi tahu semua di atas qudrat Allah taala baru betul kita kena kena pandai jangan kita mudah menghukum orang lain baik maka sebab itu kita kena faham tentang tentang konsep iradah yang pertama sekali kita kena faham semua di atas kuasa Allah Subhanahu Wa Taala dan semua terjadi ini uh, tidak keluar daripada daripada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala disebut di sini tidak keluar dari kehendaknya lirikan orang yang melihat dan kesalahan orang yang berfikir bahkan dialah yang menciptakan dan mengembalikan yang, mel yang melakukan apa yang dikehendakinya tidak ada yang dapat menolak kebijaksanaannya. Tidak ada yang boleh memberi alasan terhadap ketetapannya. Tidak ada tempat berlari dari seseorang daripada melakukan maksiat kepadanya kecuali dengan pertolongan dan rahmatnya. Tidak ada daya bagi seseorang untuk mentaatinya kecuali dengan pertolongan dan kehendaknya. Maknanya semua benda tu berdasarkan kepada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu juga lah bila kita faham tentang konsep kehendak Allah Ta'ala ni Kita tengok kepada apa yang dibuat oleh Rasulullah SAW Rasulullah nak ajar kepada kita semua tentang Kita melakukan ketaatan itu di atas dasar kehendak Allah Ta'ala Maka sebab itu Nabi ajar kepada kita dua benda Yang pertama sekali kita usaha untuk buat taat yang kedua kita berdoa pada Allah supaya kita ni dapat diberikan ketaatan pada Allah Taala. Sebab kalau kita berusaha saja Allah Taala tak akan beri. Kalau kita tak minta kepada Allah Taala. Sebab ketaatan ni satu bentuk nikmat. Sama juga dengan maksiat. Sebab itulah dalam dalam hadis-hadis Nabi, Nabi ajar pada kita minta doa supaya Allah Taala bantu kita buat taat. Sebab kita nak yakin, kita nak bina satu bentuk keyakinan bahawa kita ni hidup semuanya di bawah ketentuan dan juga pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ada pilihan tapi pilihan kita itu adalah berdasarkan kepada apa yang Allah Ta'ala tentukan. Jadi kita kena, kita kena gabungkan. Kita kena buat usaha kita dan kita kena ada pertolongan minta kepada Allah Ta'ala. Sebab itu ada doa. Apa dia doa dia mudah? La hawla wa la quwata billah ila billahi la'ali Tiada daya dan tiada upayaan untuk aku melakukan ketaatan. Tidak ada daya dan upaya untuk aku meninggalkan maksiat. Melainkan daya dan kekuatan itu datang daripada Allah Ta'ala. Nabi pun ajar pada kita setiap kali habis solat, kita baca Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku. Allahumma a'inni ala zikrika supaya aku mengingati kamu. Wa syukrika dan supaya aku bersyukur kepada kamu. wa husni ibadatik. Dan cuba dan untuk aku memperbaiki ibadatku. Maknanya, itu Nabi SAW nak ajar pada kita semua tentang ibadat ketaatan makhsiatan semuanya di bawah di bawah ruang ketetapan dan juga rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka bila kita mem mempercayai ataupun kita meyakini tentang hidup kita ini adalah bergantung di bawah uh, ketentuan Allah taala, maka mudah-mudahan kita dapat uh, menjadi manusia yang bersangka baik dengan Allah, sentiasa meminta pertolongan pada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan sambung dalam bab iradah lagi tapi kali ni pada pertemuan akan datang kita akan bincang agak agak apa panggil dia agak teknikal sikitlah sebab Imam Ghazali nak ajar kepada kita semua nak cita, nak bincang kepada kita semua tentang perkara yang ramai umat Islam jatuh tersesat kebanyakannya bab iradah tadilah nanti dia akan masukkan bab berkaitan dengan jabariyah bab qadariyah bah mu'tazilah sikit bagaimana seseorang jatuh kepada jabariyah jabariyah ni makna semua di bawah paksaan Allah taala kenapa kau tak nak kenapa kau tak nak uh, berusaha Allah taala dah takdir aku begini beginilah kan kalau aku usaha pun tak boleh buat apa kalau Allah taala tidak takdirkan aku begini itu semua kesesatan kesesatan yang dibincangkan. So Imam Ghazali bincang detail banyak dekat sini sebelum masuk bab sebab akibat. Sebab akibat tu jauh lagi ni kita nak bincang. Kita nak bincang bab Jabariyah Qadariyah dulu insya-Allah. Wallahu a'lam aqul qouli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ajma'in. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأزل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واحمي حوزة الإسلام يا رب العالمين، اللهم عليك باليهود المعتدين الذين قتلوا إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم اشدد وطأتك على الكيان الصهيوني. ومن شايعهم وأعانهم اللهم انصر إخواننا من المسلمين والمجاهدين والمستضعفين في فلسطين اللهم انصر إخواننا من المسلمين والمجاهدين والمستضعفين في كل مكان صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين